morning to all. Thank you for the organizer for inviting me kerana menjemput saya to share one of the innovation. I think this not the product innovation, but it's more to the technique. Okay, kalau kita tengok innovation dalam pendidikan ni, dia banyak in term of the product itself, in term of strategy. Tapi untuk grup daripada kami cuba untuk share about the teaching strategy, the innovation. We try to find the solution, maybe to help our student, which is now we have pandemic, COVID-19, and then we have issue about PDP, about the learning or the online learning, about the student participation. That's why me and my team try to find something which is very minimum cost yang rendah kalau boleh kita nak percuma sebab all of us actually daripada ekonomi. So memang orang ekonomi ni amat menitik beratkan kos lah. Dan di situlah adanya satu usaha, we try to come up with something which is to attract student in class, but at the same time we can achieve the goal. I mean the objective of the class, I mean pembelajaran tu dengan menggunakan sesuatu yang mudah. Itulah wujudnya satu kita panggil online class engagement via sharing session using cost effective, or I will call as an OCHES. Actually, OCHES is something like we try to come to help students with the teaching strategy, to encourage them untuk bercakap. Kalau kita tengok biasanya bila pensyarah masuk, even kelas saya sekalipun, bila kita tanya satu soalan yang akan dijawab. Kadang-kadang tak tanya langsung pun ada. So we try to think apa yang boleh kita gunakan, what we can do, what we can try to introduce to our student. At the same time, this innovation can help us during the online class. Okay. And this is my friend actually from different university. We have Mr. Shamsulam from Hub University, Siti Munawara from MSU, and I also invite the lecturer from Utah, Dr. Winishwari, and also from UiTM Cawangan Kelantan, Dr. Nozuriati, and also Dr. Shamila from Quest International University. Based on the theme, actually we try to know what is the issue for the IPTA and IPTS. Kita orang ingat isunya berbeza, tapi bila kita tanya sama je. IPTA ke IPTS ke, bila online class is about the student participation. Sometimes saya tanya juga student daripada universiti lain, lecturer pun cakap benda yang sama. Student ni dia tak nak terlibat. Dia macam kelas tu untuk 1 jam tu lecturer tu yang perlu bercakap. Untuk kalau tak ada soalan, tak ada yang ditanya. That's why we try to discuss what is the method, what is the strategy to make sure the student can what we call involved in the learning process. Sebab kalau kita tengok di UiTM sekalipun kita ada kelas 1 jam, 2 jam. Kalau katakan semuanya bergantung kepada pensyarah, is something like letih juga sebenarnya kita nak ni kan. Macam Amir pun mungkin tahulah, kalau 2 jam bercakap tu kita semua rasa macam kita letih, tapi student pun tak tahu dapat apa. So what we try to do actually, we try to think macam mana kita nak bagi student ni bercakap tapi dia tak rasa yang dia dipaksa untuk bercakap. Sebab kalau kita masuk dekat universiti ni selalunya dalam kelas as a lecturer, pengalaman saya untuk saya lah, selalunya saya cenderung panggil orang yang sama. Kenapa jadi macam tu? Sebab mind kita dah ada okey 3-4 kali Fatimah. So orang yang sama, akhirnya student yang terlibat tu dia rasa bila online class tu saya je. So from that issue actually we try to find what the method, the strategy we can help our student. Okay. We know that now the current situation is not about COVID actually. We also have another issue, is about Industry Revolution 4.0. Bila kita ada IR 4.0 ni, sebenarnya kita mengharapkan teknologi ini dah diserapkan dalam pendidikan juga.
Tapi pada masa peringkat awal, kalau kita tengok sebelum COVID ni, benda tu dah ada in term of documentation. We try to apply. But kita tak ada satu tindakan yang menerus. So bila ada COVID-19, kita boleh nampak, we can see the change of the education landscape. Before we go to the class, kita mengajar di mana student akan bagi malam-malam. So when we have two-way communication, it's more easy to measure in terms of the learning output. Kita boleh faham, boleh tahu student faham ke tak apa yang kita cakap, and then student can participate in our class sebab dia rasa excited. Mungkin hari ni Cik Najla yang masuk, depan-depan senang nak tanya, tapi kalau bila dah online ni tak ada kat depan, everything based on um, um, online. So kadang-kadang cara percakapan pun berbeza. So actually here we can see due to the COVID, all the student actually stay out of the classroom, and we can see the education has changed dramatically. Kita nak tak nak kita terpaksa menerima bahawa pembelajaran bukan lagi totally physical, but it's more to the online class. Kalau kita lihat sebelumnya ada COVID, maybe we go to the class. Kita akan pergi kelas, okay. Assalamualaikum and very good morning, for today I will teach, and then we explain. At the same time, masa tu tak perlu ada internet, tak ada apa, tak faham, tanya terus. Okay, mungkin, okay, Sir Azman, can you teach me? Can you explain to me this part? So kita boleh explain dengan mudah, dan student pun boleh jumpa kita dengan mudah. But during the COVID-19, we have online class, it's quite different. Di mana kita pula perlu mencari macam mana untuk memastikan student ni terlibat, dia berkeyakinan ataupun dia ingin terlibat dalam kelas tu. Itu yang perlu ada satu perkara, sebab the traditional convention of teaching and learning method to use of technology require the innovation strategy. We have all the technology. Kalau kita nampak kita ada Padlet, semua tu kita dah ada teknologi. But the issue is how we try to optimize all the product, I mean the application in our teaching and learning. Kita macam mana strategi kita untuk memanfaatkan setiap apa yang ada. Dan pada masa yang sama, especially from saya daripada background ekonomi, when I want to do something for my student, I always think about the cost. Maksudnya saya nak cari sesuatu yang sumber dah ada, tapi saya cuma combine, and then I will try to give something to my student yang boleh membantu. Sebab kita tak boleh expect apa yang kita keluarkan tu akan terus berkesan. Dia perlu dicuba. That's why the issue here is about how to enhance student engagement, nak bagi student terlibat, pada masa yang sama melibatkan kos yang rendah. Kalau boleh kita tak perlu nak cakap, okay student you need to install it, and then by using the free trial, something like that, and then you need to pay. So kita kalau boleh nak menggunakan apa yang ada untuk keluarkan tu. That's why we try to come up with the OCHES based on this situation, these 4 points actually. Okay? Okay. And this the issue normally we discuss when for the online class, selalunya online learning. Normally we discuss about the delay learning due to the COVID-19 pandemic. We can see on March 2020, we announced by the ministry, we need to change our learning activity, which is from face-to-face to the online. And then we need what we call the integration of the ICT in applied education. Sebenarnya kalau kita perasan, Zoom, Webex, Google Meet, semua ni dah ada dah lama sangat sebelum COVID. Tapi tak ada satu inisiatif pada masa tu, kita tak ada satu keadaan yang menggerak. Kenapa? Wujudnya keperluan untuk kita utilize all this what we call kemudahan ni, nak integrasikan dalam pendidikan. Saya percaya dulu, masa saya belajar dulu pun memang dah ada Google Meet ni masa saya master dulu, tapi the lecturer more prefer face to face, tapi sekarang is different. Okay, and then the learning atmosphere is not engaging as in class. Okay, and then actually, we need something which is to attract students
to what we call untuk bagi kerjasama masa pembelajaran. Sebab kalau kita bercakap macam ni, saya tak sure macam mana. Tapi untuk kelas saya lebih suka jika adanya dua hala. Tapi bila kita adanya COVID-19, kita ada online class ni, ini menyebabkan adanya dari segi apa yang perlu dibuat. Adanya, kadang-kadang adanya dari segi technical issue. So sebenarnya berdasarkan perkara ini, kita perlu melihat kenapa perlunya ada strategi. And masa saya buat benda ni, OCHES ni, saya berfikir, saya nak guna benda yang dah ada, itu yang pertama. Kalau boleh, student tak payah nak ada effort tambahan untuk menerima benda tu. Dan yang ketiga, memang saya nak supaya kelas tu dia nampak lebih is more to the discussion. Okay, based on the current situation during the COVID-19, we try to apply that. Okay, okay. Dan saya rasa kawan-kawan saya dekat sini pun akan mengalami perkara yang sama. Pernah tak antara kita yang masuk kelas, kita jawab, kita tanya. Jujur saya nak tanya rakan-rakan saya kat sini, ada tak macam tu? Kita jawab, kita tanya. Kalau kita tak jawab, memang tak ada kat situ. So itu berlaku actually. That is we call as a challenge. Kita panggil itu sebagai cabaran, which is as online learner expectation, readiness and participation in online class is one of the issue, one of the challenge, which is bila kita ada internet yang bagus sekalipun, tapi kelas tu tak seperti yang kita harapkan, ia adalah satu cabaran sebenarnya. Itu yang pertama. The second one is for ourselves, which is as an instructor or educator, which is how we transitioning from face to the online. Sebelum ni memang kita tak biasa guna macam Google Meet, Webex, and then Padlet. Biasanya kalau kelas pertama kau introduce secara fizikal, tanya nama, asal mana macam tu. But now it's different. As a instructor or educator, we need to know how to adapt the current situation for the online learning, which is macam mana kita nak adjust dari segi time management, teaching style and online tool we want to use. Sebab kalau dulu saya merasakan we use the computer, LCD and then whiteboard. Actually it's easy for us, we just need to explain. Kita akan explain lebih mudah bila orang tu ada kat depan kita. But now all our student actually ada dekat luar, tak ada di dalam tu secara fizikal. That's why we need to know, we need to accept the transition process. Okay, and then as a educator or as a lecturer, we need to work hard in terms of the content, which is to develop the content to make it easy for our student. Before this lain, mungkin kita mau to the nota fizikal, maksudnya kita dah prepare PowerPoint and then kita prepare module and then the student boleh terus kepada apa orang cakap kepada modul tersebut, tak faham terus tanya. But now it's different. When we use the online learning online platform, more to the online learning mode, ODL, open distance learning, we need to make sure the content is suitable with the current situation. Maksudnya kita tak boleh we switch on our laptop and then the student read the book in front of their friend on screen macam tu. Maybe it's not practical, or maybe we need to have the changes about that in terms of the strategy to delivering the content content of the study, I mean for the class. Okay, so itu perkara yang selalu kita alami. Saya rasa bukan kita je, even saya pun yang mengajar subjek research method, di mana subjek yang boleh dikatakan more to discussion, means that tak ada discussion, memang tak adanya proposal yang bagus, sebab kita perlu brainstorming. That's why it's very important for us untuk kita melihat apa tanggungjawab kita sebagai pensyarah atau ahli akademik untuk integrasikan segala sumber yang ada untuk menyampaikan kuliah mengikut kepada keperluan student pada hari ini.
Okay, kalau ada soalan, saya rasa boleh tanya dekat chat. Nanti saya akan jawab satu persatu. Okay? Okay. That is the challenge. Okay, sorry. Okay. Actually, when I develop the OCHES, bila saya nak develop OCHES ni, saya merujuk juga kepada the basic methodology for the teaching and learning. Okay, actually we have technique, method, approach, strategy, and model pembelajaran ni. Sebenarnya ada beberapa peringkat. When I check, the OCHES actually is one of the effort is more to the strategy, which is we try to make it the learning process more interesting. It's more to strategy. That's why bila saya pergi ke innovation apa-apa, saya tidak pernah melihat OCHES yang saya akan tunjukkan nanti ini sebagai satu produk, but it's more to the strategy, which is you can use the strategy for your class to make it your student participant for your participate for your class. Okay, skin saya tak gerak. Okay, the significance of the strategy. Kenapa strategi ini masih ada? The first, as I say that we have the COVID-19 pandemic issue. Okay, when we have the pandemic COVID-19 issue, this change to our education system in terms of the learning process. Okay, dulu kita more to face, tapi sekarang semuanya perlu kepada online. Itu yang pertama. The second one, when you notice that if you notice that when we change to the online learning, is more to the lecturer or educator role, which is kalau dulu kita masuk kelas is more to the pelajar juga tu perlu, tapi sekarang kita melihat bahawa peranan lecturer tu sebenarnya lagi besar kerana kita akan memastikan sama ada kelas tu memenuhi objektif ataupun tidak. That's why we can see here now the current situation is more to center educator. Okay, lebih kepada diri kita. And one more thing, the significant for this strategy is about the passive student involvement. Kalau ini berdasarkan pengalaman saya pernah seperti rakan-rakan semua, saya pernah terlibat dalam face to face, saya pernah terlibat dalam online class. Bila dalam face to face, bila kita katakan pelajar tu ada di depan, and then kita terangkan dengan apa, kita tanya maklum balas, kalau dia tak nak jawab pun, dia akan jawab sebab dia ada kat depan kita. But bila online ni macam-macam akan berlaku. Sometimes kita tanya memang tak ada langsung. Nanti saya akan tunjuk video. Selain dia akan cakap yes sir, thank you. Itu saja. But now we need a strategy to solve this issue. Maksudnya nak tak nak kita paksa dia bercakap. Kalau tak dia akan terus diam dan ini akan menyebabkan kita sendiri pun tak tahu saya mengajar ni student betul-betul faham ataupun tidak. But because based on my experience, selalunya kalau kita mengajar and the student memberi maklum balas, selalunya bertanyakan soalan, kalau pendapat tu saya rasa akan adalah ini bermakna student tu memang dia mengikuti pembelajaran tu, sebab selalunya dalam behavior kita bila kita dapat something kita akan react. So actually one of the strategy here, we try to help the student. Kita tak nak dia pasif. Kalau boleh dalam kelas tu at least 5 ke 10 minit sesi tu diorang akan bercakap. So dekat situ sebenarnya kita boleh tahu adakah dia faham ataupun tidak. As a math student selalunya bila nak habis saja sesi normally saya akan tanya dia dan saya akan tengok cara dia bercakap. Normally bila dia cakap lebih banyak yang dia tanya, normally like that, means saya tahu ada itu yang dia capture. So actually one of the issue we try to solve the which is good for the passive student involvement. Okay. The next one is about need a strategy to make sure students actively participate in PDP.
as we know that normally for our class we have 1 to 2 hours. Okay, I consider when we have this strategy, we give the chance to the student at least 15 minutes for each class to deliver their idea. Because we know that selalunya kalau student ni bila dalam kelas dia very good in term of the communication skill, dia boleh bercakap, dia boleh bagi feedback, ia membantu pada kemudian hari. Apa yang kita takut sebenarnya bila student tak terlibat dan kita tak tahu sejauh mana dia boleh memahami ataupun menerima apa yang telah kita nyatakan. So that is the significance of the strategy. Okay. Okay. Ada soalan ke apa untuk saya jawab dulu? Tak ada. Saya tengok macam tak ada. Okay. The next is about the issue. This one is the newspaper cutting. Ini yang saya dapat daripada online. Di mana kalau kita nampak kat sini the new normal, the future with the online learning, and then kita ada cabaran mengajar dalam talian. Semuanya saya rasa kalau kita semua mengutarakannya lagi banyak keratan ni, tapi kita menerima and then kita try accept, cuba untuk atasinya. Sebab mengajar secara online ni bagi saya masih lagi baru sebab kita ada proses ni dalam 1 hingga ke 2 tahun. So banyak perkara isu ni akan sentiasa ada dan akan dikurangkan menerusi innovation dari segi teaching, mungkin pengenalan strategi seperti OCHES dan sebagainya. InsyaAllah. Okay, that is the news. Saya punya ni tak gerak. Okay. Based on this current situation, based on this, actually our group try to come with the action, which is we consider 5M. 5M ni. Apa yang 5M ni? Sebenarnya 5M ni dah jadi rojak dah. The first is about time, masa, and then we have money, manpower, machine, and multi-purpose. Which is we try to find the strategy for the teaching strategy for our student, but at the same time is good in term of the time consumer. Means that bila kita nak apply OCHES ni, kita tak perlu masa kelas yang tambahan apa. Contohnya kita ada 2 jam. So mungkin 15 minit pada akhir kelas saja yang diperlukan. So kita tak perlukan adanya extra class dan sebagainya. That is the first thing. The second one, we try to find apa kaedah yang kita boleh gunakan pada masa yang sama tidak melibatkan pembelajaran. Maksudnya menggunakan apa yang ada depan mata kita. Kalau macam saya, dulu saya terfikir, we have the Google Docs, Google Document, and then we have the Pickaway, the online Pickaway, and then we have the Google Meet as a platform. So tiga perkara ni bila kami identify, dia tidak melibatkan kos untuk 15 minit. So why not we try to combine? So tidak melibatkan kos. And then manpower. Manpower ni maksudnya menggunakan, kalau student cakap dia tak ada benda tu pun kita boleh teruskan. Maksudnya bergantung kepada pensyarah tu untuk access ketiga perkara tu. And then machine and multi-purpose. I mean that bila kita buat strategi ni, kalau boleh saya tak nak guna untuk ekonomi sahaja. Kalau boleh untuk pelbagai khusus, contohnya accounting, maybe engineering, tapi it's much suitable with the content of the study. Sebab saya percaya setiap pensyarah ataupun educator, dia nak kalau boleh student dia bagi pandangan. Itu konsep yang kami cuba perkenalkan. Pelibatan student untuk memberi idea. Berbanding untuk menjawab soalan. Because we know that as a human being, sebagai manusia, kita semua tu sharing. Kita suka bercakap, tapi more to share. Kita nak share apa yang ada dalam yang kita rasa. Berbanding kalau orang suruh kita menjawab. Sebab saya pernah buat menilai student saya. Bila saya tanya, okay, Alia, can you explain about the demand? Dia nampak soalan tu is soalan. It's about right and wrong. Tapi
bila habis kelas, saya tanya dia, apa yang you rasa konsep yang you rasa bagusnya tentang demand ni, yang you rasa relate dengan hidup. And dia boleh ceritakan dengan baik. So bila saya tengok dekat situ, benda yang sama tapi bentuk tu berbeza. That's why I try to uh, tingkatkan dari segi sharing tu di kalangan student semasa kelas. So ini adalah action yang diambil oleh grup kami dari segi time, money, manpower, machine and multipurpose. Okay. And then of course we discuss about the cost. Okay, what is the advantages for the orchards? Later we show the video for the orchards. The first we try to for the time, okay, which is we only take around 15 minutes for each slot of the online class, okay, and then does not require lot of manpower. Maksudnya hanya melibatkan pensyarah untuk mengawal Google Doc semua item nanti dan juga pelibatan pelajar, and then achieve objective well. Maksudnya kita cuba nak habiskan pembelajaran, at the same time we try to deliver the concept applicable for various field. Maksudnya kalau kami tadi datang daripada ekonomi, kami tak naklah dia digunakan untuk ekonomi. That's why we try to also apply for a certain area. Setakat ni kami ada apply untuk finance dan juga beberapa bidang lagi. And then involve the active learning. We try to increase the student participation. Kalau boleh, tak naklah macam kita je yang memberi terlibat dalam pembelajaran tu. Kalau boleh adanya yang memberi pendapat, something like that. Equal opportunity, I like potential. Ini selalu berlaku. Saya tak tahu lah untuk kelas saya, di mana as a lecturer kadang-kadang kita panggil student yang sama. Kita tak bermaksud macam tu, tapi bila kita terperhati nama yang sama, mungkin nanti ada yang cakap asyik nama yang sama. So why not we try to develop a strategy which is setiap orang ada peluang yang sama untuk dapat penyertaan tu, and then menggunakan use available resources. Okay, so that is the advantages of the picker wheel, what we try to give to student in terms of the online learning. Okay, this is the impact of picker wheel. Actually this based on the concept, and we also try to get the feedback from students. Setakat ni OCHES yang kami akan tunjukkan nanti ni telah dilaksanakan di beberapa universiti. For UiTM Terengganu, for my class MGT 646, and then for Hub University and also Management Science University, we try to what we call, kita try gunakan, dan ada beberapa feedback lah daripada student. Ada yang menyatakan OCHES ni dapat meningkatkan student participation, sebab dia cakap when we have around 30 student, means all the 30 student have their probability to be selected. So dia rasa semua orang boleh terlibat, bukannya hanya bertumpu pada student tertentu. Itu satu. And then the equal opportunity and able to increase the two communication way. Kadang-kadang bila kita tanya suruh dia jawab, dia tanya jawab, tapi bila dia menggunakan OCHES, we give them the opportunity untuk bercakap, untuk sharing. Dengan menggunakan perkataan sharing, dia willing untuk share apa yang dia faham tentang tajuk tu. And during that time, selalunya saya sebagai lecturer ataupun tim saya, kami memang cakap, please do not judge the student right and wrong. Bagi dia tahu apa yang dia faham, and then maybe kawan dia akan betulkan. So we try to create that situation. Okay, and then enhance critical thinking. Di sini sebenarnya kami tak nak dia lebih kepada buku semata-mata. Means that, okay, for my class, I always ask my student, okay, for today we share about demand and supply. Okay, bila ada OCHES, saya akan minta diorang listkan apa perkataan yang diorang faham tentang demand. Dia pun akan cakap, the demand is very good.
dia tulis in very good. So dia akan ceritalah apa yang dia faham tentang very good. Sebenarnya apa perkataan yang dipilih itu sebenarnya dah ada dalam buku. So sebenarnya secara tak langsung saya sebenarnya nak suruh dia bercerita. Tapi bercerita ataupun share balik apa yang dia faham melalui faham dan dia boleh ingat benda tu secara tak langsung. Okay, and then it's about the cost. Memang saya ada tanya student saya kalau macam ni dia lebih cakap kalau katakan benda tu mudah, tak perlukan kos, dia orang willing untuk gunakan. Later saya akan tunjuk kelas saya yang sebenar lah, and then suitable for all type and size of class. Okay, untuk picker wheel ni apa yang saya faham, yang saya cuba share, actually we try to combine all the applications, which is we use the free one. The first one is we use the Google Meet. The second one, the picker wheel. The picker wheel, we pull all the student name. Later I will show you. And also we need the Google Docs. Why I use this platform, which is when I share the link, bila saya sediakan kotak, contohnya hari ini saya mengajar tentang literature review. So apa yang you faham tentang literature review? Student saya akan tulislah, okay, the first dia faham synthesis. So kalau kena pada term dia nanti, dia akan terangkan pada saya. So dengan menggunakan aplikasi ni, we try to combine, to create. Sebenarnya 15 minit ni kalau betul-betul dia menjadi, sebenarnya rakan-rakan semua, kita tak perlu bercakap. Macam kelas saya memang saya buat 20 ke 30 minit. Dia akan bermain sesama dia, bercerita, dan saya akan rekod. Bila dah rekod, saya akan share balik untuk mereka sebagai apa orang cakap revision. Ini yang dia belajar untuk hari ini. So I create that by using this application. Okay, caranya menggunakan OCS tadi, pensyarah ataupun educator, ada beberapa prosedur dia. Pensyarah ataupun educator ni akan sharekan senarai aktiviti dalam classroom. Okay, contohnya hari ini saya mengajar demand and supply. Saya akan tetapkan aktiviti apa. Contohnya hari ini kita akan share apa yang kita faham tentang demand. So, saya akan ceritakan apa yang dia perlu buat dan saya akan letakkan nama dia pada picker wheel, and then nanti student yang dipilih tu akan memberi reaksi apa yang maklum balas, I mean the feedback, apa yang dia faham tentang perkara-perkara yang dia pilih. So dekat sini sebenarnya we try to tak adanya paksaan, you boleh cakap apa saja yang you nak cakap, yang you rasa you nak share dengan kawan. Okay. So here we can see that, but the important thing actually, the role of the lecturer. Peranan lecturer pun sesuatu perkara yang penting. Kalau boleh, bila student tu memberi maklum balas, kalau boleh kita jangan cakap dulu itu tak betul, ini tak boleh. Kita bagi dulu and then kita keep tanya, ataupun kita macam buat rasa satu keadaan yang kita nak tahu. Kalau saya selalu macam tu. Contohnya kalau student saya cakap, okay, for today I would like to share about the price. Okay, the price. Okay, what is the price? Dia pun cakap kat saya, price ni macam ni, nilai. Okay, nilai yang macam mana? So you give the as a lecturer, normally for the OCHAS, we give the feedback for our student, or we encourage them to explain and explain. Okay, jadi dekat situ sebenarnya student tu akan faham apa, akan bagi tahu apa yang dia faham, at the same time they can share with their friend. Okay. Okay. Video strategi. Saya try dulu untuk share content. Okay. I think this one. Can you see the screen? Kan tak? Boleh nampak? Nampak. Nampak. Nanti tolong dengar suara ni boleh ke tak? Sekejap ni. Saya rasa saya pilih yang OCS ni kot. Dia nampak lagi bagus. Boleh dengar ke? Jelas. Jelas. Videonya Okay. jelas.
I want to see your understanding on the topic of demand and supply. Question 1. What are the determinants of the demands? Okay, so maybe I want Adinda to answer this question. Saya tak pasti lah, madam. Saya rasa Alia boleh jawab ke, madam? Sorry, madam. Okay, Alia, can you help Adinda to answer? Sorry, madam. I don't think I can answer. Can you pass to another person? Okay, so siapa you think that you help you to answer this question? Maybe Afina. Tahu lah, madam. Okay, so tak apa. I think this is a problem to you, to me as well. I think I want you all to try to answer for this question. Okay, so here there is a template. Okay, so you have to fill up. So I want to see your answer here. Can you please start writing your name here and put all the determinants of demand? If everyone is done with this? Alright, so we go to the picker wheels here. This picker wheel will choose who's going to answer. So whose name we're going to include in this? Miss, Madam Vivian. Okay, Vivian. Okay, next name. Reza, madam. Okay, so your name all is here. So we go to the picker wheel. So let's see siapa yang akan kena. Ping. Habislah korang. Dah inti ya. Yes, Afina. Can we see your answer here? My point just now is trend. Taste and trend. Okay, so how you can explain on taste and trend? Vita ke Adinda? Oh. Kita lah. Adinda lah. Yeah, Savita. Okay, Madam, so best lah guna wheel ni. Nanti best next kan? class jom buat lagi. yes, so instead of we use traditional ways calling out your name, and okay, so now we move to picker wheels punya style. So I need to see what is your feedback towards this activity. So in my opinion, I feel like this speaker wheel is very much more better than the traditional way because we feel very excited when our name appears in front of the screen and we have to answer. Not only that, when sometimes madam don't remember all the students' name, so even though when other people get the chance and some people don't get the chance, so using this speaker wheel, the names which madam don't remember also can get the chance of speaking in front of the class. So that madam can make sure that everyone understands the topic. Thank you. Your good feedback from Kausalya. So I can see that you are happy with this pickle with method. Okay, thank you, Kausalya. Okay, so give thumb ups, everyone. Kalau happy, give thumb ups. Yeah, okay, thank you. So I think that's all for today activity. So thank you very much and bye. Okay, that's one of the video lah for my crew sent to the innovation competition. Okay, actually I have the real one. Mungkin saya akan share. Mungkin ada rakan-rakan kita cakap kalau dalam video dia akan nampak macam smooth. Dia macam benda dah direkod kan. So saya akan tunjuk yang this for my class during MGT 646 is more to the research method. Seperti yang kita tahu, research method ni dia memang totally bukan more to apa orang cakap dia teori yang totally macam principle dan macam tu. So I also try to apply di mana situation dia pun saya menghadapi situasi yang hampir sama. Tapi saya menggunakan sebagai tempat untuk saya melihat sama ada apa yang sudah saya faham. And then you have your template. Okay, you need to group together to make it easy for us as a reader to understand what you try to explain. Okay, so that's for this topic. Okay, any question?
You want to ask? Maybe Fahrana, Suaida, any question? Kalau nampak dekat sini memang selalunya sepanjang saya mengajar biasa benda ni akan berlaku. Kadang-kadang student dia tak nak apa orang cakap bagi malas, sometimes dia malu tapi dia ada benda tu. Tapi kalau kita tak bagi peluang memang dia tak akan cakap. So during my class selalunya saya akan buat pada 15 minit terakhir. Contohnya untuk MGT ni kelas dia 2 jam. So pada saya kalau 2 jam untuk saya bercakap semua mungkin agak susah lah juga. So what I do is I take it around 20 minutes to 15 to 20 minutes for this slot. Memang diorang tahu bila habis kelas, habis saja saya cakap chapter tu habis dan dia tahu itulah masa untuk diorang macam diorang boleh cakap apa saja yang diorang faham. So kat situlah saya boleh nilai betul tak fahaman yang mereka dapat tu. Okay. Fahrana? Tak ada, sir. Tak ada. No, sir. Itu berlaku lah. No. Okay. Aisyah? I think in the link. No. So Ismail, don't share maybe. Actually this one. Sometimes see paper and Okay, I try to. Ataupun presenting. Sir, why you do not put your name here? You show on your Okay. camera and then share what you want to Yes, sir. yeah. Descriptive. Okay. Razan, anything you want to share? Razan, you mute your mic. You muted. Sorry. It's okay. I need to share that descriptively kita refer as describing. Okay, good. Ataupun presenting the construct of data. Okay, good. Very good. Yeah. That's all, sir. Okay, thank you, Razan. Okay, berdebar Razan. Okay, thank you, Razan, for your answer. Yeah, you need to know that when we discuss about descriptive analysis, it's about with. Okay, that is the video I can share for the online for the OCHA season for my class session for my class. Kalau ada boleh lihat, setiapnya bila kelas saya dah nak habis, diorang akan tahu sesi OCHA ni akan ada. So di sinilah mereka akan memberi maklum balas dan juga akan bertanya kalau mereka tak faham. Sometimes yang paling terkejutnya minta jawapan tapi dapat pertanyaan. So pada masa tu saya akan bagi tahulah apa yang perlu difaham. So kita boleh tahu dekat situ sebenarnya it's not about the student feedback yang faham terketat tapi membantu kita untuk memahami apa yang student perlukan. Okay, for Dr. Fatimah, for that one, actually untuk kelas saya biasanya saya 15 minit pertama 5 ke 10 untuk peringkat awal memang diorang switch on tapi sepanjang kelas memang diorang diorang akan switch off lah kamera tu. Cuma masa OCHAS saya faham student ni memang line dia slow. Kadang-kadang bila buka memang ni, so saya cakap macam ni, bila you nak jawab you kena buka your punya kamera. So memang diorang dah tahu rule macam tu. Bila diorang nak cakap diorang akan buka mikrofon dengan kamera, kecuali kalau diorang nyatakan lah kamera diorang problem. So memang bukan 24 hours lah sebab we try to kita faham data student tu. Okay, Dr. Fatimah. So tak ni lah. Itulah yang saya boleh jawab. Tak habis sampai satu session tu. Describe our data. How? Okay. Sebab sebenarnya why I ask my student to familiar with the concept, maksudnya dia kena faham, dia kena buka kamera bila bercakap sebab I want to help them sebenarnya secara tak langsung untuk bina confident untuk dia bercakap lah, tapi saya tak pernah mention that during class. So saya memang cakap that is the adab which is you need to follow bila kita bercakap dengan orang. Kalau OCHAS ni pun saya lebih prefer you open your camera, you switch on your open your camera and then you bercakap. Kalau kata you tak boleh, dia biasanya my student akan maklum lah. Okay, thank you Puan untuk soalan. Okay.
Okay, that is the two video which is sorry, I need to share my screen. Stop sharing. Okay, this one. Point. Okay, that is the system lah for the OCHES. Okay, and normally for each class pada akhir semester saya akan minta diorang untuk komen jugalah dari segi OCHES ni macam mana, which one diorang prefer. But most of the time berdasarkan 3 universiti yang kami apply, kebanyakan student dia minta benda ni memang diletakkan pada ujung sesi, and then kalau boleh diorang lebih prefer tajuk yang diberikan tu lebih bebas. Maksudnya diorang boleh cakap apa saja berkaitan topik tapi tidak terlalu bergantung pada terma yang ada dalam buku tu. So me and my team realize that memang kita orang tu, dan kita orang cubalah untuk tambah baik setiap semester tu. Normally for each semester the concept of the OCHES ni we try to buat berbeza. Tak silap saya untuk the next term kita ada treasure hunt activity for our student untuk dilaksanakan. So OCHES ni dia akan ditambah baik sebab kita nak make sure student tu dia tak akan jemu. Contohnya kita boleh buat quiz dan sebagainya. So we try to use this concept the OCHES tapi kita tambah baik. Ini antara borang-borang yang selalu kita berikan kepada student. Cuma ini borang ni tak silap saya daripada untuk pertandingan, tapi the realnya memang kita akan bagi about 10 question for Google Form. So dia orang akan ni lah untuk minggu ke-14. Okay, what I can share with all of you, actually the OCHES is about the strategy innovation ataupun inovasi strategik dalam pembelajaran. This teaching and learning innovation could be applied for all the courses and field, and the process only take around 50 minutes for each session. Pada peringkat awal masa kami jumpa, kenapa 15 minit, kenapa kita tak buat 30 minit ataupun macam mana, sebab kita tak nak benda ni menjadi mengambil masa yang lama untuk pembelajaran kita. We just want to take this 15 minute only for us to know the level of the student. Sebab bila student memberikan dia punya percakapan, perkongsian tu, sebenarnya dia tak tahu sebenarnya kita nak menilai apa yang dia faham. Dia cuma share as a apa yang dia tahulah. So dekat situ 15 minit tu kita anggap sebagai reflection kita punya teaching. So I use that, and also my friend pun guna pendekatan yang sama. And then through this process, actually the student have equal opportunity to provide the feedback. Yang ni saya selalu perhatikan, terutama kelas saya lah, saya cenderung menyebut nama yang sama. Jadi student tu macam mula-mula dia motivate, dia nak ni, alalah Syed saya je sir yang kena, bagilah orang lain. Dekat situ saya notice bila student cakap saya dah kena minggu lepas, kenapa tu bukan orang lain. That's why I try to share something which is mana tahu boleh bantu kita untuk memberi setiap student tu sama rata untuk dipilih untuk share dalam kelas. So the introduction of this innovation strategy is effective to enhance the student engagement. Maksudnya setiap student merasakan bila dia masuk kelas tu, bila ada OCHES is not for totally to measure the student. Maksudnya OCHES ni hanya nak bantu student untuk terlibat, bercakap, bagi respon. Jadi kita taklah macam 2 jam kita yang bercakap. Kalau boleh, kalau dapat 1 jam 45 minit kita bercakap pun rasa lagi okay. So we try to use that. And then moreover, for educator, the strategy could help the master of their field and demonstrate the willingness and skill to ensure the momentum. Okay, it's very important. Sebenarnya OCHES ni dia bukan hanya melibatkan student sahaja. Sebenarnya ia akan berbalik kepada kita ni, rakan-rakan sekalian, kita yang pensyarah ni. Maksudnya saya pernah tanya dia orang tentang literature review, dan seorang tu dia bagi satu perkataan, dia bagi citation.
citation. Lepas tu dia teranglah citation tu apa. Dia terang-terang dia cakap kat saya, "Doctor, can you explain to me how to write the reference if we have more than 5 authors?" Dia suruh kita buktikan kat situ. So kat situ sebenarnya kita sebagai pensyarah pun kita kena alert apa yang kita ajar. So sebab dia akan tanya balik. Kadang-kadang ada setengah student dia akan tanya balik. Untuk kelas saya banyak yang macam tu, means diorang bagi jawapan tapi akhirnya kita kena tambah lagi. So we need to be more prepared with our student at the same time. Itu akan menjadikan kita lebih faham apa yang kita belajar. So actually this concept we try to give both. Kita nak bagi dua pihak, iaitu student dan pensyarah tu sendiri dapat manfaat daripada innovation ini. Okay, I think that's all for my presentation for today. And maybe we have a Q&A session. Maybe I will try to answer the question based on my experience, based on my knowledge. Okay, thank you. Okey, terima kasih Dr. Khairi di atas satu perkongsian yang menarik dan yang mana apabila kita menggunakan ocek saya sebutan dia. Saya pun tak tahulah, masa saya kadang-kadang sebut ikut saya je, yang penting Okey, student tak tu tak. It's Alright. okay, it's okay. Alright, bila kita menggunakan ni saya nampak macam dia adalah free resources yang kita boleh dapatkan secara di atas talian. Mungkin Dr. Khairi boleh terangkan sedikit berkenaan dengan picker wheel yang digunakan tu, sebab saya rasa mungkin ada di kalangan pensyarah kita sendiri, rakan-rakan pensyarah yang masih yang berminat untuk mengetahui lebih lanjut berkenaan dengan picker wheel tu. Okay, thank you. Sekejap saya cari picker wheel ni. Okay, maybe saya share lah kat sini. Okay, share content, picker wheel. Okay, actually for the picker wheel, we use the basic one, which is yang ni. Boleh tengok tak saya punya screen saya? Okay, normally I use yelah kalau kita tanya orang ekonomi, one of their objective is to make minimum the cost to maximize the profit, kan? Itu orang ekonomi selalu cakap. That's why we try to find the picker wheel. Selalu yang saya guna yang free lah. Yang free ni kalau dekat sini, kejap saya ambil link dia. Saya letak dekat Google Chat. Saya tak jumpa butang chat Sekejap mana chat ni? Nanti saya baca yang tu. Okay, untuk picker wheel ni selalunya saya guna yang ini, yang free, dan selalunya saya akan masukkan nama pelajar dekat sini lah. So siapa yang contohnya saya letaklah Najla, kita letaklah nama-nama kita kan. Lagi senang. Khairi. Kadang-kadang pelajar ni pandai sebenarnya, Cik Najla. Dengan nama lecture lagi sekali dia tolong tulis. Sebab dia cakap fair lah kalau sir pun kena sekali. Masalahnya yang bagi soalan tu sir dia juga. Itu yang pelik tu. Tapi selalu macam tu. So bila ada nama-nama kat sini, kata yang saya letak A kan. Actually benda ni senang je, kita boleh masukkan list terus dokumen daripada Excel. So dia akan copy terus, so kita ada. Yang bagusnya katakan kalau saya dapat katakan yang diorang suka sebenarnya benda ni sebab pada mind diorang nak tunggu, pada mind diorang bila nak tunggu wheel ni pun dah habis masa nak habis kelas ya. Padahal dia tak tahu sebenarnya kita nak dia bercakap. Contoh kalau Najla yang dapat, dia akan ni lah. And then dia akan tulis perkataan dekat Google Doc tu, kita katakan Najla tulis ayam. So dia cerita. Tapi as a lecturer normally what I do, saya punya team memang kita akan cakap kalau boleh bagi je student tu cakap. Jangan cakap betul salah. Lagi. So sebab saya nampak student ni bila diberi peluang macam tu, dia akan so kita boleh tahu rupanya dia faham macam ni. So kita boleh tahulah. So selalunya bila katakan dia dah dipilih, saya akan buanglah nama dia. So memang dia nampak fair. And then saya akan tick juga siapa yang dah kena minggu lepas tak akan kena lagi. Contohnya macam saya ada 30 orang student satu kelas kan. 30 saya bagi dengan 14. So satu hari tu saya dah limit dah berapa orang je yang kena. So picker wheel ni memang saya guna yang free.
So memang saya guna sebagai satu alat untuk menunjukkan bahawa kita tak bias pada satu student saja. Siapa nama yang kena, kenalah. Kalau nama tu Khairi, Khairi lah jawab. That's why kadang-kadang saya pernah terkena klien MGT saya, dah elok dah 30, jadi 31 tengok nama saya. Bila dapat tu answer kena jawab. Lagi banyak yang dia tanya. Lama jadi satu-satu lah, macam kelas saya pula diundur balik tapi kita tahulah dia nak tahu balik apa yang kita. So I use this one yang free lah. Dia ada yang premium tapi saya tak explore lah sebab bagi saya yang penting the teknik. So I use this one. Memang just type pick away memang ada yang ni. Selalunya saya akan just masukkan list dia, saya tambahkan list Excel, selalunya dia akan bacalah. Itu saja. And then untuk Google Docs tu memang sebelum kelas saya akan sediakan, contohnya macam tadi demand. So saya akan listkan, diorang akan letak nama diorang, saya akan letak siap-siap, diorang letak perkataan apa yang diorang nak. Contohnya kalau accounting, okay, current account, dia tulis je satu ayat, nanti kita bagi dia cakap apa yang diorang nak cakap tentang. So dekat sini sebenarnya we try to diorang tak rasa diorang disuruh, itu yang dia nak cakap. Kau dah pilih yang tu kan, kau cakap yang tu. Itu dia konsep dia. So dalam kelas saya memang macam tu sebab saya ajar research method. So research method ni dia bayangkan Cik Nazla and kawan saya semua, saya ada 5 topik je untuk 14 minggu. Kalau 5 topik tu saya nak buat 5 minggu habis. 6 minggu tu nak buat apa kan? So apa yang saya buat memang okay, minggu pertama, okay, dia taklah proposal. Dia ceritalah proposal apa yang dia faham. So tapi kat situ dia orang cakap fair sebab apa yang keluar dekat Pickaway tu nama dia. Bukannya saya yang pilih sebab sebelum ni ada juga student cakap, kenapa sir, saya je. Sebab kita akan yang selalu rajin ni selalu yang kena kan. That's why saya nak bagi hampir. So itulah. So saya guna yang ni. Selalunya Pickaway ni just a platform untuk saya letak apa orang cakap, letak nama student ataupun untuk quiz kadang-kadang saya letak soalan. Contohnya soalan dia apa? Saya nak minta dia terangkan tentang proposal. So saya akan gantilah nama ni dengan perkataan yang saya nak di-explain tu. Katakan saya proposal, apa lagi, kualitatif. Okey, ini kalau saya nak minta dia bagi explain berdasarkan soalan. So daripada soal senarai hari ni patutnya 5 orang kan, 1 hingga 5. So saya ni je lah. Kalau katakan pelajar yang pertama dia dapat proposal. Kita dah proposal tu apa. Tapi bagi saya yang ini saya lebih kepada participation. Memang saya tak akan cakap kat dia orang yang ni tak betul. Selalunya dia orang confident. Rupanya tak betul. Lala kawan yang datang backup singa yang datang. Okay, doktor macam tak betul je saya. Jadi saya cakap kat dia, it's better you yang terangkan daripada saya sebab you kawan dia kan. Dia akan perasan kat situ. Sebab saya nampak student ni kalau sesama dia memang betul-betul tak ketih. Yang tak pernah dengar pun dia cakap. Tapi I do that berdasarkan Pickaway ni untuk pilih tajuk ataupun pilih peserta, itu saja. Okay, terima kasih. Okay, sorry, saya nak tanya satu soalan je sebab saya nampak dekat sini kan dia macam ada input. Dekat input here ni, adakah pelajar boleh masukkan nama juga ataupun pensyarah saja yang dikontrol dengan ni? Yang ni pensyarah saja, tapi selalunya kita akan gunakan list pada Excel untuk mudahkan pensyarah. So kita tak ni satu-satulah Cik Najla. Cuma yang pelajar kawal hanya pada Google Docs. Sebab apa yang dia nak cakap. So kalau katakan kadang-kadang pelajar ni juga bila dapat salah tu dia nak tukar, memang tak boleh tukar. Ataupun kalau dia nak tukar biasanya saya bagi jugalah. Sebab saya fikir yang penting dia cakap. Ataupun dia give something to us untuk kita tahu. Itu konsep saya dan kelas is more to salah betul tu bukan isu utama, yang penting you participate dan you buat benda tu.
Okey, terima kasih. Mungkin kita boleh dapatkan beberapa soalan daripada rakan-rakan pensyarah yang turut sertai program kita pada pagi ni. Ni ada satu komen daripada Puan Fatimah Abdul Ghani. Dia cakap menarik picker wheel ni. Mungkin boleh guna. Betul. Saya pun rasa menarik sebenarnya. Sebelum ni kalau macam nampak picker wheel ni, saya nampak dia macam okay, kita letak nama, lepas tu kita spin, nama siapa yang akan sampai. Tapi saya tak pernah terfikir yang kita boleh letak tajuk. Contohnya macam proposal, semua benda ni. And then kita spin tajuk tu pula. Saya rasa ini satu idea yang agak menarik sebenarnya. Sebab saya tak pernah terfikir dengan cara yang macam ni. Thank you Cik Nazia. Sebab itulah kalau tanya pada saya, benda ni hanya strategik. So kita boleh tukar mengikut bidang kita. Kalau kata kejuruteraan, selalunya kita nak tanya apa kan. Memang dia boleh cerita. Katakan kita nak tahu prosedur amali kan. Kita boleh listkan aja nanti dia mungkin ceritakan. Tapi the konsep kat sini sebenarnya peranan lecturer itu penting. Maksudnya apa yang student tu cakap ataupun bagi kita cuba untuk kenapa and then dia tak sedar sebenarnya kita dah suruh dia bercakap untuk saya lebih prefer macam saya harap pada tekniknya more tu kepada pelibatan pelajar sebenarnya. Tapi kalau boleh memang kami data sebenarnya antara 30 minit dengan 15 minit ni. Bila lebih dia jadi macam dia orang dah nak tunggu benda ni memusing lagi dah dia orang nak ni. Tapi that's why we try to put their mind, kita try apa untuk letak pada fikiran mereka benda ni just habislah 15 minit je untuk main. It's not about teaching yang nak menghafal apa. Yang penting apa yang you faham dia cakap je. Kalau salah betul itu lain cerita. So ini adalah untuk 15 minit bagi setiap sesi perjumpaan secara maya macam ni ya? 15 minit je saya ambil. Macam kelas saya 2 jam. Kalau saya nak bercakap 2 jam tu saya rasa macam bukan apa, takut pelajar tu. That's why dia dah tahu dah, student saya akan tahu. Kalau kelas saya mula pukul 8, dia dah fikir pembelajaran dia hanya sampai pukul 9.45. So dia pernah sekali dia orang cakap, kita dah main ni dekat Google kan, dekat chat tu. So it's more to macam tempat dia orang nak bagi tahu apa yang dia tak faham. So saya guna sebagai tu lah. Tapi saya tak pernah guna lebih daripada macam 30 minit, tak ada. So biasanya saya buat pada ujung ni lah. Cina kawan-kawan semua. Okay, terima kasih Dr. Khairi. Ada tak rakan-rakan pensyarah yang ada persoalan untuk ditanyakan ke pada Dr. Khairi? Boleh unmute mikrofon ataupun boleh juga type soalan pada ruangan chat di Webex. Sementara menunggu soalan kan boleh saya tanya, berapa lama Dr. Khairi menggunakan picker wheel ni? Okey, untuk sebenarnya picker wheel ni tim saya yang paling awal Mr. Syam tu dia dah guna 2 tahun untuk help university. Dah 2 tahun and then kita bawa baru 1 tahun saya guna benda ni. Min 1 tahun ni kita betul-betul buat documentation untuk betul-betul nak cari dari segi masa yang sesuai platform mana. Kami cuba juga guna platform seperti Webex semua. Kadang-kadang ada isu data dan sebagainya. That's why saya selalu cakap dekat student bila kita guna ni kita akan cari platform yang paling mudah dan selalunya isu macam kalau macam kamera tu memang saya galakkan, tapi kalau katakan dia orang tak buka kamera pun it's okay lah untuk saya sebab yang penting you bagi pendapat. So memang saya guna dah setahun untuk UiTM untuk kelas saya. Tapi saya guna tak banyak ni lah sebab saya mau to research subject. Yang tadi mau to diorang ada juga maklum-maklum daripada rakan-rakan saya. Kalau untuk subjek yang prinsipal ataupun subjek-subjek yang asas ni dia lebih menarik berbanding subjek-subjek yang memang betul-betul apa orang cakap memang lecturer lah yang kena guide sebenarnya benda tu kan. The concept is very important macam tu. Okay, terima kasih. Saya tengok rasanya macam tak ada sebarang soalan kot daripada rakan-rakan pensyarah. Okay. Okay, so rasanya kalau tak ada sebarang persoalan, saya rasa
ini sahaja perkongsian daripada Dr. Khairi. Ada Dr. Khairi nak tambah apa-apa lagi sebelum kita habiskan kita punya sesi pada pagi ni? Daripada saya itu saja. Saya harap perkongsian ni mungkin sedikit dapat membantu pensyarah rakan-rakan kita untuk kelas pada semester depan. Saya rasa tak lama dah kot. Next week kan 10 hari bulan. So mungkin kita boleh cubalah untuk mana tahu membantu semua tu. Kita sebenarnya saya faham bila berkaitan dengan online class ni ataupun kelas atas talian ni adalah pelibatan pelajar. Pelibatan kita memang kita ada sebab itu kelas kita. Pelajar tu ada ke tak ada. So mungkin kita boleh gunakan alternatif ni untuk at least diorang merasakan itu tempat diorang untuk sharing. The keyword is about sharing. Sebab tu saya bila student masuk kelas saya menggunakan benda ni, saya bagi je dia cakap. Kadang-kadang dia cakap tu nak cakap tak betul kan, dia stop terus kan. Tapi bila saya tu adalah kawan-kawan dia cakap, saya faham lain ni. Kenapa macam yang tu cerita akhirnya dia so mungkin kita boleh try lah untuk ni. Dan saya harap at least membantulah rakan-rakan semua. Okay, terima kasih Dr. Khairi atas satu perkongsian yang menarik daripada ini adalah produk inovasi yang dilakukan oleh Dr. Khairi dan juga team members. Dan saya merasakan bila kita menggunakan element of gamification dalam sesi pembelajaran di atas talian ni, dia akan menarik minat pelajar sebab dia ada macam surprise element. So pelajar ni dia jadi macam excited untuk participate dalam kelas kita. Dan terima kasih Dr. Khairi sekali lagi daripada EduTech Team. Kami mengucapkan ribuan terima kasih di atas satu perkongsian yang menarik. Dan buat makluman rakan-rakan pensyarah sekalian, saya ada kongsikan link kehadiran pada ruangan chat. Dan kejap saya cuba share skrin lagi sekali berkenaan dengan kita punya sesi webinar yang seterusnya. Okey. Untuk webinar yang seterusnya akan berlangsung pada hari Selasa. Kita ada 2 sesi pada hari Selasa. Satunya akan bermula pada jam 10 pagi sampai 12.30 hari yang akan dikongsikan oleh TS Puan Yaumi Hayati binti Muhammad Yusof berkenaan dengan Google Educator Level 1. Dan untuk makluman rakan-rakan pensyarah juga, Puan Yaumi ni dia tak silap saya lah, dia dah pun ambil peperiksaan untuk Google Educator. So insyaAllah banyak perkongsian yang menarik akan dikongsikan dengan rakan-rakan pensyarah berkenaan dengan Google Apps. Terutamanya bagi mereka yang menggunakan Google Classroom. Okay. Dan pada petangnya pula insyaAllah akan diadakan satu lagi sesi iaitu maximizing the use of Telegram in ODL dan akan dikongsikan oleh saya sendiri dan juga Cik Wan Najmiah binti Wan Mama Adnan. So hari esok tak ada sebab esok kita ada satu meeting dengan coffee talk session and then meeting dengan Rector Campus. And then hari Selasa ada 2 sesi dan sesi yang terakhir akan dikendalikan oleh Puan Aida binti Mustafa berkenaan dengan Microsoft Apps in Microsoft Teams. Okay. Sebagaimana kita semua sedia maklum untuk UiTM kita ada beberapa platform kan. Ada Google, ada YouFuture, ada Microsoft Teams. Jadi saya dengan ini mengalu-alukan kehadiran rakan-rakan pensyarah semua untuk menyertai sesi webinar ini untuk sama-sama kita tambahkan lagi ilmu pengetahuan berkenaan dengan mungkin teknik-teknik yang menarik yang boleh kita guna pakai untuk sesi pembelajaran di atas sesi pembelajaran secara maya. Sebab kita tahulah macam Dr. Khairi pun tadi mention kan yang when it comes to online learning, pelajar kita ni ada satu tendensi untuk menyorok di belakang skrin tu. Tak nak bercakap, tak nak bagi tak nak sertai apa-apa aktiviti yang kita lakukan. So itu saja kot daripada saya. Saya dengan ini sekali lagi mengucapkan ribuan terima kasih buat Dr. Khairi di atas satu perkongsian yang menarik dan juga terima kasih buat rakan-rakan pensyarah yang sudi menyertai sesi webinar pada pagi ini. So insyaAllah kita jumpa lagi pada hari Selasa dan Rabu ini. Terima kasih semua, boleh isi attendance form yang saya sertakan tadi. Okey, terima kasih semua. Oh, lupa nak cakap satu lagi. InsyaAllah sesi ni direkodkan, dan insyaAllah akan dikongsikan di
laman sesawang EduTech team. Nanti saya akan kongsikan dalam kita punya Telegram group. Terima kasih semua. Terima kasih.